Hello? Nggak jemput kan? Nggak ada niat. Tuh. Hello. Pecah ni dengan Boy Islam mendak sini. Don't give meeting. Dengan switch off note phone. Zap phone dah lakut ke meeting. Let's go. Ngalapu. Yang am. Am no. Ay abslam. Ne, yang am. Ich war. Yang lut, es sie gedan. Das Sport mal. Am ne. What? Che. Dalam diri ni kata kucing kuat mah. Pasmu. Kepit tu mah tak kucing berjit mah.
buat ketak. Cool, bro. Cool. Ya, Rob. Ya, Rob. Ya, Rob. Ambung. Beli juga. Kita ini juga. Ha? Beli juga. Why she do so let me see. Ya, Rob. Boleh cepat. Ya, Rob, cepat ya. Ya, Rob, ya. Ya, Rob, cepat ya. Cepat, Rob. Dole kripat. Ya, cepat, ya. Kata penang ninja. Mana? Shining specs. Thank you.
Don't leave us up. Don't leave what it was like. I have your back.